嗨，同学们早安！今天我们要学习单元五，买东西，买东西 ，beli barang。这是来自 SK Showroom 三的陈老师。这是什么？这是。黄瓜，黄瓜，黄瓜又来地门，一条黄瓜，一条又来是把当用板酱泥表示的旁边条，然后撒多把当给的嘎的一条，多把当给的嘎的两条，第一个把当三条，阿姆尼地门给的是不黄瓜。这是什么？苦瓜，苦瓜，苦瓜，一条苦瓜，那一条如果你们那里板娘，把它板娘，啥都这是不？一条苦瓜，苦呀啦，大黑瓜，阿得啦，啊，是叫你啥用啊？是叫你啥用？macam yang panjang yang bukan daun kita panggil kuah. I qiao hu kuah. Ini apa? Ini hong luo guo. Hong luo guo. Hong luo guo. Hong luo guo tu loba merah.一条 sebatang kalau sekata yang panjang ni kita panggil 一条红萝卜红 maksudnya warna merah orange ni dikira merah coba merah kan 红萝卜一条红萝卜这是什么这是菜心菜心Okay, seikat ni ya, nampak seikat? Kita sebut. I, pa, cai, sin. Kita tak mungkin beli satu batang je, sebab tu kita kata seikat. I, pa, cai, sin. Ini apa? Ini...菜花，菜花，菜花嘛，说的意思，可能你记得好像本土 broccoli 呢，哎，一个菜花，一个菜花，啥都，菜花，哎，你菜花，个，如果干爹不用跟着罗比亚干。Biasanya kalau untuk sayur yang dalam biji yang besar, di mananya ada daun-daun atau bahagian-bahagian kecil yang boleh makan, kita panggil i ke cai hua. Cai hua itu nama sayur. Nah, jadi depan ni biasanya kita guna i ke. Ini pun banyak daun-daun ke dalam kan, kita koyakkan. Ini kita panggil apa? Ini apa? Ini apa?包菜，包菜，一个，啊，肚皮这样不是啊，然后给它放给一个，包菜，这是什么？这是苋菜，苋菜，一把苋菜，一把。苋菜，一把嘛，说的是一杆，能把一杆当年，一把苋菜，苋菜原来那么少有影，哎，这，啊，这是什么？这是什么？100 ringgit， 100令吉。这是什么？这是钱币 ，OK， 钱币也啦，原来是零。纸钞ialah duit kertas, tapi kita tak nak belajar begitu detail.
Yang ini kita akan kata dia mengumpulkan duit ataupun wang kan. Dalam bahasa Cina kita sebut qian, qian, qian tu duit, wang tak kira berapa, tak kira duit siring ke duit kertas, tetap qian. Cek macam tu, cek tu tu je. Yao, yao. Yang maksudnya nak ataupun hendak. Mai, sebutan ketiga. Mai. Mai maksudnya beli. Beli. Mai. Tu sao. Tu sao. Kalau tu satu saja banyak, sao satu saja kurang. Dia tu sao maksudnya berapakah? Berapakah? Tu sao berapakah? Eh? Jisialai. Bie de. Bie de. Maksudnya yang lain. Yang lain kita baca bie de. Bie de. Hai yao. Hai yao. Maksudnya masih hendak, masih nak. Ha, dua-dua boleh. Hai masih yao, hendak ataupun nak. Yi gong. Yi gong. Maksudnya jumlahnya. Jumlahnya. Zao. Zao. Bagi pulang. Maknanya kalau orang bagi awak RM20, awak nak pulangkan berapa? Jadi kita kata zao. Kalau saya kata zao, qian, balikkan duit lagi itu. Okay? Dong si, dong si. Maksudnya benda ataupun barang. Benda ataupun barang. Kita baca dong si. Terima kasih. Teman-teman, sampai jumpa.